Hai, Assalamualaikum. Azam Malia sini. Okey, video kali ini adalah video tutorial untuk pendaftaran persatuan step by step. Disclaimer dulu, video ni saya buat khas untuk pada mereka yang ingin mendaftar persatuan. Macam kami, Malaya Corporate, kami tidak menawarkan servis pendaftaran persatuan. Juga, pendaftaran persatuan tidak macam pendaftaran syarikat sediam berat di mana anda memerlukan struktur syarikat yang berlesen seperti kami. Untuk persatuan, nak daftar tak perlukan sekretari berlesen. Sesiapa saja boleh jadi sekretari. Juga, kalau anda juga nak kami daftarkan, hanya ada 2 kriteria saja yang kami terima. Yang pertama, saya personally terlibat dalam persatuan tu. Kedua, anda perlukan kita panggil custom made perlembagaan. Sebab untuk pendaftaran persatuan, dia dah ada dah contoh perlembagaan dia. Tapi kalau anda nak perlembagaan yang tersendiri, yang perlu custom, yang tu kami ada tawarkan. Kalau anda kategori yang itu, anda boleh hubungi kami. Jadi, kita mulakan pendaftaran persatuan ni. Yang pertama sekali, untuk daftar persatuan, dia memakai sistem e-Roses. Anda kena Google dan cuba tengok dekat perkataan e-Roses ni. Okay, bila anda dah jumpa, anda masuk dan website awal dia adalah macam ini. Okay. Juga ingin saya ketengahkan, hanya sekretari persatuan saja boleh menggunakan sistem ini. Jadi, make sure anda melantik sekretari yang pandai sikit IT. Sebab apa? Sekretari yang akan menghantar semua benda documentation. Jadi, kepada mereka yang tak ada lagi login ID, sila daftar. Dan kepada mereka yang dah ada, sila login lah. Cuma saya juga nak highlight dekat sini. Dekat sini pun dia dah cakap panduan penggunaan e-Roses. Dah ada dah step by step yang mereka buat. Jadi, anda hanya perlu follow. Okay, kalau kita klik sini pun, dia akan keluar manual macam ini, pendaftaran persatuan. Jadi, pendaftaran dia sangat straightforward dan kos ni hanya RM30 saja. Anda kena tengok dan saya nasihatkan anda baca juga. Again, saya tidak terlalu expert dalam persatuan. Sebab persatuan ni kan non-profit oriented. Itulah, so better anda cuba baca juga. So, dekat sini, bila kita dah masuk, anda cuba baca sedikit. Dan saya percaya memang akan dapat daftar sebab dia tidak terlalu susah, sangat straightforward. Tapi untuk tutorial ni saya akan tunjuk step by step sedikit lah untuk anda tengok. Sebab saya nak tunjuk sampai pendaftaran perlembagaan tu untuk yang perlembagaan sendiri. So sebab saya dah daftar, saya masuk dalam sistem ni. Cuma internet saya lambat sikit. Bila anda masuk sini, anda teruskan. Sekarang ni ada geram My Eyes ni, saya tak tahu geran apa, nanti anda kena kaji lah. So, bila anda nak daftar pertubuhan, anda tekan dekat daftar pertubuhan baru. Ingat ini adalah tutorial. So, kalau okey masuknya boleh guna. Negeri persatuan tengok dekat mana anda beroperasi lah. Macam saya kat Kuala Lumpur. Dan taraf persatuan ni dia ada 3, tapi saya tahu 2 je. Kebangsaan ni maksudnya AJK anda daripada negeri yang berbeza. Kalau negeri ni tak kisahlah, mana-mana boleh. Lepas itu kategori persatuan ni anda tengok kategori anda lah. Dia banyak, so make sure anda simak lah. Kalau keselamatan ke, hak asasi ke, yang mana kat sini kita sebab dia percubaan dia tutorial saja, kita cakap lah faedah sebab sosial lah. Okay, saya ambil penduduk. Pertubuhan cawangan tidak ini, kalau anda bercawangan, anda cakap pertubuhan bercawangan lah. Kalau tak ada lah. Okay, yang seperti ini yang saya cakap ini. Dekat perlembagaan, kalau anda follow perlembagaan JPM, just tekan kat sini. Sebab nanti dia akan ada kat bahagian yang last sekali ni, kat perlembagaan ni, sebelum buat pembayaran ni. Tapi kalau anda perlukan perlembagaan sendiri, yang ni anda kena attach. Yang ni anda kena attach. So anda kena attach nanti kemudian. So anda attach, nanti pihak ROS akan simak lah. Lepas tu tempat urusan ni, ini alamat dah. Saya galakkan anda kena ada alamat lah. Sebab tuan memang akan hantar surat menyurat. Tuban semua dah selesai. So anda kena isilah kat sini alamat. So sebenarnya kita akan pergi dekat AJK. Right, AJK. Okay, saya dah buat dummy. Kena faham Untuk AJK bertaraf kebangsaan, anda kena ada AJK daripada negeri yang berbeza. Kalau anda berstatus negeri pertubuhan tu kena negeri yang sama. Kalau bertaraf lain ni, tiada syarat yang ditetapkan oleh pada maklumat AJK lah. So, tengok anda kategori yang mana. Okay. Dekat sini, kalau anda perasan, maksudnya minimum nak tubuhkan persatuan adalah 7 orang ahli lembaga.
pengerusi, timbalan pengerusi, setiausaha, penolong setiausaha, bendahari dan 2 ahli jawatan kuasa. Sini kalau kita tengok, maklumat setiausaha tak boleh ditukar. Maksudnya seperti saya katakan, yang boleh gunakan persatuan ni hanyalah seorang sekretari. Dan dia ni bukan sekretari yang perlu berlesen SSM macam syarikat Senyam Berat. Jadi, saya galakkan anda lantiklah sekretari yang dia punya knowledge tentang IT tu okey sikit. Alright? Okay, kalau anda nak ada lebih pada 7 orang asing tak salah, silakan, boleh saja tambah. Tapi kat sini sebab minimum dia 7 dan video ni adalah berbentuk tutorial. Okay, selepas anda isi, kat sini pun tak perlu lampirkan IC, tapi siapa yang sekretari, make sure anda simpanlah semua IC dia. Anda kena tahu maklumat semua detail. Lepas tu untuk mesyuarat penubuhan, make sure meeting tu dan mesyuarat tu buat betul-betul lah. Sebab benda ni kena minutes kan. So as a secretary, make sure anda minuteskan perkara tu. Lepas tu saya nak tunjuk kat sini ada perlembagaan. Okay, dekat perlembagaan, seperti kata, kalau perlembagaan daripada JPM memang straightforward. Anda contoh kat sini kita tekan dekat aktiviti. Kita tekan tarikh nama. Apa maksud nama tu? Anda terangkan. Saya cakaplah percubaan sahaja. Okay, lepas tu hantar. Simpan. So maksudnya sangat straightforward. Anda just buka. Ini template yang perlembagaan disediakan. Anda simpan sajalah. Kalau anda tak setuju, anda kena buat perlembagaan yang baru dan sendiri, kena custom dan anda kena email, kena submit dekat ROS ni. Okay, yang ni anda kena isilah. Anda kena isi sebab dia very straightforward. Sebab dia dah bagi dah custom, so anda just kena buat sajalah. Isi. Saya tulis isi lah, saya pun tak ada idea. Anda tekan nak isi. Set semula, hantar. So kena isi semua kat sini dan kembali. So lepas selesai semua ni, anda kena buat pembayaran dan buat submission. Mengikut pengalaman saya, pendaftaran persatuan ni selalunya tak lama sangat, kejap saja. Kos pendaftaran hanya RM30 saja. Cuma kalau anda menggunakan third party, semestinya ada add-on charges lah. Juga saya rasa sampai itu saja untuk pendaftaran persatuan secara online. Cuma saya akan disclaimer dulu yang saya tidak terlalu hebat dalam persatuan. Yang persatuan tak perlukan sekretari yang berlesen. Jadi kalau anda tanya lebih tu, kemungkinan saya tak boleh jawab, tapi saya cuba. Cuma video ni again adalah guideline. So saya harap video ni membantu kepada mereka yang memerlukan. Terima kasih.